Datuk Seri Najib Razak berkata prinsip wala, wasatiyah dan tabayun perlu mendasari pemerintahan sebuah negara bagi mewujudkan ketenteraman yang sempurna antara pemimpin dan rakyat. Perdana Menteri berkata, gabungan prinsip itu jika dilaksanakan secara harmonis akan menjamin kelangsungan sebuah negara bangsa yang menuju ke arah kemajuan dan kejayaan hakiki menurut tafsiran Islam di dunia dan akhirat. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan Seminar Antarabangsa Wasatiyah 2017 Fiqh Wala dan Taat, peranannya dalam mensejahterakan negara malam tadi. Prinsip yang menjadi tunjang utama, fundamental kepada sesebuah organisasi malah untuk sebuah negara, yakni prinsip atau soal kuat. Justru saya rasa gembira dan ucap syabas kepada Institut Wasatiyah Malaysia kerana mengambil inisiatif untuk menjadikan topik ini sebagai satu diskurs mewacanakan prinsip yang amat mustahak ini dari sudut pandang fiqh Islam.